Hai semua, kembali lagi dalam Rasa Flies. Hari ni kita nak tunjukkan cara membuat kek lapis madu Rusia. Kek lapis madu ni sangat popular di negara Rusia. Gabungan rasa manis-manis madu pada kek tu dan krim masam memang begitu serasi. Okey, jomlah kita start. Masukkan 2 biji telur dan 75 gram gula di dalam mangkuk. Pukul campuran hingga gebu. Kemudian kita masukkan 40 gram madu. Korang kacau-kacau lah sikit biar dia sebati. Kemudian korang masukkan setengah sudu kecil soda bikarbonat. Dan 70 gram mentega. Kemudian panaskan campuran telur ni dengan teknik double boil. Teknik ni digunakan untuk mencairkan mentega. Masukkan 225 gram tepung gandum sedikit demi sedikit ke dalam campuran tadi. Gaul dengan sudu kayu sehingga adunan membentuk dough. Dough ni akan kelihatan sedikit melekat. Tapi korang janganlah risau, kita akan uli dough ni atas tepung. Tabur-taburlah sikit tepung kat atas dough ni supaya bila uli tak adalah melekat kat tangan. Potong dough kepada 8 bahagian yang sama saiz. Kemudian bentukkan setiap bahagian menjadi bulat. Kemudian ambil dough bulat tadi, korang calaikan menjadi nipis. Kemudian tekakkan kek pan pada atas kepingan dough dan potong keliling pan menggunakan pisau. Kemudian ketepikan lebihan dough sebab kita akan gunakan lebihan dough ni untuk membuat crunch tau. Dah cantik-cantik macam ni, korang cocoklah dengan garfu. Tak ada garfu, pakai pisau pun boleh. Teknik ni dilakukan supaya kek ni masak sepenuhnya. Panaskan ketuhar pada suhu 175 darjah Celsius. Bakar selama 7 ke 8 minit atau hingga keperangan. Nak cepat, korang boleh bakar beberapa lapisan pada masa yang sama juga. Jangan lupa lebihan dough tadi tu korang bakar juga tau. Biarkan sejuk seketika. Kemudian kisarkan lebihan dough yang dibakar tadi menjadi serbuk. Okey, cara untuk membuat krim dia pula. Masukkan setengah cawan krim putar tenusuk, 95 gram gula icing. Pukulkan dia sampai lembut dan sebati. Kemudian masukkan 1 sudu kecil esen vanila dan 260 gram krim masam. Gaul-gaul sehingga rata. Sapukan 1 sudu besar campuran krim pada setiap lapisan supaya kepingan melekat bersama. Oleskan lebihan campuran krim tadi di bahagian atas dan sisi kek dengan menggunakan cake scraper. Kemudian lumurkan serbuk kek tadi di semua permukaan kek. So, bila dah semua permukaan dah dilumurkan dengan serbuk kek tadi, korang tariklah packing paper yang kat bawah tu. Dah cantik macam ni, sejukkan kek semalaman sebelum dihidangkan. Tada! Dah siap! Kek ni boleh dihiaskan dengan buah stroberi. Senang kan nak buat kek lapis madu Rusia ni?
Cantik kan lapisan dia? Selamat mencuba semua!